Mr. Faisal Mana. Sir, in Malaysia. Tuan, pemerintah mengatakan rang undang-undang perlindungan daripada kepalsuan dan manipulasi dalam talian atau secara pendek dipanggil POFMA adalah satu usaha kawalan dari segi undang-undang untuk mengatasi gejala berita palsu yang semakin menjadi-jadi di dalam alam siber terutama melalui media sosial. Dikatakan juga undang-undang sebegini adalah perlu demi untuk menjaga perpaduan negara warga. Tuan, Parti Pekerja setuju untuk diadakan undang-undang dalam menangani gejala atau fenomena berita palsu dalam talian. Namun, Parti Pekerja telah mengambil keputusan untuk tidak menyokong dan menolak POFMA. Parti Pekerja tidak setuju dengan prinsip dasar POFMA iaitu memberi kuasa kepada para menteri iaitu pihak eksekutif ...menjadi pihak penentu pertama atau first arbitrator dalam membuat keputusan sama ada sesebuah catatan atau penyataan boleh dianggap sebagai palsu ataupun tidak. Parti pekerja, parti pekerja mencadangkan agar institusi kehakiman dan bukan pihak eksekutif menjadi pihak yang membuat keputusan atau penentu pertama. Kami berpendapat dan yakin bahawa cadangan ini adalah, khas, adalah lebih sesuai dalam mencapai tujuan utama iaitu menjaga serta mengekalkan perpaduan warga. Kami tidak setuju dengan prinsip dasar POFMA adalah kerana ia mengandungi elemen-elemen yang boleh menjerumuskan kepada penyalahgunaan kuasa dan jika ia berlaku, ia akan menjejas perpaduan warga sesuatu yang bertentangan dengan objektif utama dalam mengadakan undang-undang untuk mencegah dan mengawal berita pasut dalam talian kita harus akui dalam konteks ini bahawa perpaduan warga juga boleh berlaku jika keputusan dan tindakan diambil oleh pihak menteri ada unsur-unsur penyalahgunaan kuasa. Kebimbangan tentang penyalahgunaan kuasa ini telah disuarakan oleh ramai pihak, golongan orang awam, ahli-ahli politik, wartawan, badan-badan sivil, para akademik dan sebagainya sejak bacaan pertama POFMA dilakukan di Parlimen pada 1 April 2019. Tuan, kebimbangan ini bukanlah tidak berasas. Dalam ucapan saya ini, saya akan satu membincangkan dua peruntukan yang terdapat di dalam Pofma yang telah menimbulkan kebimbangan tentang berkemungkinan berlakunya penyalahgunaan kuasa oleh pihak pemerintah dan dua saya juga akan menyentuh tentang beberapa hujah pemerintah dalam menjawab kebimbangan tentang aspek negatif Pofma. Tuan, Dua peruntukan yang saya katakan awal tadi terdapat di bawah seksyen 2 dan seksyen 4F. Seksyen 2 memberi definisi iaitu pernyataan palsu adalah satu pernyataan yang sememangnya palsu atau pernyataan yang bukan palsu namun boleh mengelirukan. Perkataan mengelirukan dalam definisi ini menimbulkan kebimbangan tentang berkemungkinan berlakunya penyalahgunaan kuasa. Menteri adalah seorang anggota politik dari parti pemerintah. Ramai telah menyuarakan jika terdapat situasi di mana kritikan-kritikan terhadap dasar-dasar pemerintah atau pandangan-pandangan yang negatif terhadap parti pemerintah dapatkah para menteri melakukan penilaian dan membuat keputusan yang adil. Ini adalah kerana dalam situasi ini para menteri menjadi conflicted party atau pihak yang berkonflik. Ianya boleh berlaku di mana demi mempertahankan dasar-dasar pemerintah dan juga demi pertahankan maruah parti pemerintah Perkataan mengelirukan bahawa Seksyen 2 boleh dieksploitasi oleh pihak menteri. Tuan, Mendiang Ling Kuan Yew mengat, pernah mengatakan bahawa pemerintah adalah PAP dan PAP adalah pemerintah. Saya nukil. I make no apologies that the PAP is the government and the government is the PAP. Akhir nukilan. Pernyataan Mendiang ini boleh ditafsirkan sebagai perkhidmatan awam dan badan-badan berkanun adalah PAP dan sebaliknya. Berpandukan tafsiran ini tidaklah salah jika ada kebimbangan berkemungkinan berlakunya penyalahgunaan kuasa demi untuk mempertahankan kepentingan sesebuah parti politik. Tuan, kita juga telah menyaksikan bagaimana keadaan sebersalah Perdana Menteri Lee semasa beliau harus membuat keputusan untuk tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap adik-beradik beliau, Encik Lee Sian Liang dan Dr. Lee Wei Liang dalam isu, isu Oxley Road yang dibentangkan di Parlimen. PM Lee berada dalam posisi sebagai konflik party atau pihak yang berkonflik. Dalam isu ini, dakwaan-dakwaan yang menjejas integriti Perdana Menteri dan pemerintah telah diutarakan. Ini diakui oleh Perdana Menteri sendiri. Saya nukil beberapa pernyataan dari ucapan beliau. Pertama, nukilan. I am making this statement today because my siblings Dr. Lee Wei Liang and Mr. Lee Sen Liang have made serious allegations of abuse of power against me and my government. Nukilan kedua, these allegations are entirely baseless, but they have already damaged Singapore's reputation. Unrebutted, they can affect Singapore's, Singaporeans' confidence in the government. Nukilan ketiga, in normal circumstances, in fact, in any other imaginable circumstances than this, I would have sued immediately, because the accusation of the abuse of power is a very grave one, however baseless it may be. And, in fact, and it is, in fact, an attack not just on me, but on the integrity of the whole government. But suing my own brother and sister in court would further besmirch my parents' name. At the end of the day, we are brothers and sisters, and we are all our parents' children. Ayah Nukilan. Pernyataan-pernyataan PM Lee di atas menunjukkan bahawa tidak mudah untuk membuat kerusahaan dalam situasi beliau sebagai a conflicted party atau pihak yang berkonflik. Ramai yang menyoalkan sama ada keputusan diambil oleh PM Lee dalam perkara ini adalah tepat ataupun sebaliknya. Tuan, tidak boleh nafikan bahawa Pofmas akan menimbulkan situasi di mana para menteri akan berada dalam situasi yang serbesalah seperti apa yang dilalui oleh PM Lee. Tuan, sekarang saya ingin beralih ke Seksyen 4F. Seksyen ini memperkukuhkan lagi pandangan tentang berkemungkinan berlakunya penyalahgunaan kuasa oleh para menteri. Seksyen ini memberi kuasa kepada para menteri untuk mengambil tindakan yang sewajarnya jika berlaku pernyataan palsu atau yang mengelirukan yang bertujuan untuk menjejas secara negatif keyakinan rakyat terhadap pemerintah. Dalam situasi sebegini, para menteri sekali lagi menjadi konflik, konflik terpati atau pihak berkonflik bila dia ambil kira tafsiran pernyataan mendiang Lee Kuan Yew bahawa PAP adalah pemerintah dan pemerintah adalah PAP. Tuan, Seterusnya saya ingin menyentuh tentang beberapa hujah pemerintah dalam menjawab pertanyaan orang ramai tentang POFMA. Pertama, pemerintah apabila ditanya kenapa memilih para menteri dan bukan institusi kehakiman sebagai penentu pertama, jawapan yang diberi ialah proses mahkamah akan memakan masa dan ini kurang sesuai kerana langkah-langkah harus diambil dengan segera demi untuk mengawal penularan, penularan berita palsu dan memantaskan kerosakan yang boleh berlaku kepada perpaduan warga. Tuan, perkara ini boleh diatasi dengan mengadakan peruntukan agar proses untuk mendapatkan pesan ini boleh dilakukan dengan secepat mungkin. Perkara ini telah disentuh dan diterangkan oleh rakan saya, Encik Pitam Singh. Hujah kedua, dalam menjawab soalan berkemungkinan berlakunya pemerintah pada masa hadapan yang tidak bertanggungjawab mengeksploitasikan POFMA, Menteri Syamuga mengatakan <coughs> dia tidak boleh memberi jaminan. Excuse me. <coughs> Saya berpandangan jawapan menteri bermasalah dan menghairankan. Tuan, pemerintah PAP selama ini selalu mengatakan bahawa mereka adalah pemerintah yang mengambil berat tentang masa hadapan Singapura dan dasar-dasar pemerintah selalu merumuskan dan pemerintah selalu merumuskan dasar-dasar berpandangan jauh dan yang akan memberi jaminan masa depan yang baik bagi Singapura. Salah satu contoh adalah dasar pemerintah mengadakan fungsi kunci kedua kunci kedua bagi rizab negara di mana fungsi ini diberikan kepada presiden dipilih. Tujuan mengadakan fungsi kunci kedua ini adalah untuk menghalang pemerintah yang tidak bertanggungjawab daripada menggunakan reserve secara sesuka hati demi kepentingan politik. Agak mengherankan mengapa ada perbezaan serta tidak konsisten dalam pendekatan serta nilai pemerintah dalam mengenangani situasi berkemungkinan berlakunya penyalahgunaan kuasa dalam isu POFMA dan reserve negara. Tuan, akhir kata, menerusi perbincangan yang telah saya bentangkan, saya percaya anggota-anggota Dewan serta masyarakat Singapura boleh bersetuju bahawa cadangan untuk menjadikan institusi kehakiman sebagai satu-satunya kuasa penentu adalah pilihan yang lebih baik dan tepat berbanding dengan prinsip dasar POFMA iaitu memberikan kuasa penentu pertama kepada para menteri. Ini adalah kerana jika mahkamah yang menjadi satu-satunya penentu tidak akan timbul kebimbangan tentang penyalahgunaan kuasa. Seperti yang saya katakan dalam awal dalam ucapan saya, jika berlakunya penyalahgunaan kuasa, ia boleh menjejas perpaduan warga dan ini bertentangan dengan objektif utama untuk mengandalkan undang-undang dalam mengawal kepalsuan dan manipulasi dalam talian. Terima kasih Tuan.